السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلامه على هذا النبي الكريم إمام المتقين وقائد الدعاة المجاهدين وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بتعاليمه واستنى بسنته إلى يوم الدين أما بعد Qala Allah Ta'ala Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan Wa ita idhil qurba Wa yanha anil fahshai wal munkari wal bagh Ya'izukum la'allakum tazakkaroon Maksudnya Sesungguhnya Allah memerintah kamu Supaya kaum berlaku adil dan berbuat kebajikan dan Allah melarang kamu daripada melakukan perbuatan yang keji dan mungkar serta melakukan kezaliman Allah menyuruh kamu dan memerintah kamu dengan suruhan dan perintah serta larangan itu Allah memberi peringatan kepada kamu Supaya kamu semua mendapat peringatan Ya dihormati saudara pengurusi majlis Yang amat berhormat Datuk Seri Dr. Samsuri Menteri Besar Negeri Terengganu Yang amat berhormat Datuk Sri Sanusi Menteri Besar Negeri Kedah Yang berhormat Datuk Dr. Yunus Pesuruh Jaya PAS Negeri Selangor Yang dihormati al fadhil Ustaz Abdullah Hussein Pesuruh Jaya PAS Negeri Johor Semua pimpinan PAS di semua peringkat Pimpinan-pimpinan Perikatan Nasional di semua peringkat Hadirin dan hadirat muslimin dan muslimat Yang dihormati lagi dikasih sekalian Pertamanya Alhamdulillah Marilah sama-sama kita panjatkan rasa syukur yang tidak terhingga ke hadrat Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurniaannya pada malam ini kita dapat bersama-sama dalam majlis ceramah sempena kita bermuktamar muktamar agung PAS yang ke-69 yang diadakan di Selangor ini dengan tekad dan semangat pada pilihan raya yang ke-16 yang akan datang kita akan tawan negeri Selangor insya Allah. Hadirin dan hadirat yang dihormati lagi dikasih sekalian, tema muktamar kita pada tahun ini ialah adil prihatin dan berkebajikan Dalam ayat yang saya baca dalam mukaddimah sekejap tadi Allah subhanahu wa ta'ala memerintah Supaya kita berlaku adil Ini adalah perintah Allah Inna Allah ya'muru bil adli wal ihsan Sesungguhnya Allah memerintah kamu supaya berlaku adil. Apa makna adil? Al-adlu huwa wad'u syai' fi mawdi'ihi. Makna adil ialah meletakkan sesuatu kena pada tempatnya. Itu makna adil. Adil bukan makna sama banyak, tidak. Adil ialah meletakkan sesuatu kena pada tempatnya memberi hak kepada yang berhak. Kalau kita sebagai pemerintah kita kena berlaku adil kepada rakyat. Walaupun kadang-kadang pandangan rakyat itu tidak sama dengan pandangan kita. Allah berfirman wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa jangan kerana kebencian kamu terhadap sesuatu kaum itu menyebabkan kamu tidak berlaku adil jangan begitu i'dilu wajib kamu berlaku adil huwa aqrabu littaqwa kerana adil itu lebih dekat kepada takwa dan inilah yang telah kita laksanakan di negeri Kelantan kita bagi keadilan kepada semua rakyat sama ada rakyat itu bangsa Melayu atau bangsa lain yang beragama Islam ataupun agama lain bila kita jadi pemerintah kita kena berlaku adil. Termasuklah kita bagi peruntukan kepada pembangkang di Dewan Negeri Kelantan. Terengganu tak bagi bukan kerana tak adil tapi pembangkang tak ada di Terengganu. Kita beri jaminan empat negeri yang kita perintah kita akan beri keadilan kepada rakyat dan juga keadilan kepada wakil-wakil rakyat, kita akan bagi peruntukan juga kepada wakil rakyat membangkan sebab itu di Kelantan kita bagi di Kedah kita bagi di Perleh kita bagi cuma di Terengganu pembangkan agak tidak bernasib baik kerana tak menang walaupun satu kursi di Terengganu tahniah Terengganu Itu pun Terengganu dia ikut Kelantan juga tahun 90 kita tak ada pembakar walaupun satu. Terengganu dia tiru Kelantan juga tuan-tuan. Tahun 90 pembakar satu pun tak ada. Cuma pelara ya baru ni Orang Kelantan ni bagilah ihsan kepada pembakan dua kursi, satu di bandar, satu di ulu. Di pendalaman. Sekurang-kurangnya ada juga tanda. Dua. Tapi terganu ni ganah. Tanda pun tak ada. Itu yang pening Mak Sa'id. Hadirin dan hadirat. Muslimin dan muslimat yang dihormati lagi dikasih sekalian. Sebab itu kita tuntuk kepada kerajaan persekutuan juga. Hendaklah berlaku adil kepada semua wakil rakyat. Dan kita telah tunjuk ketika kita memerintah Putrajaya. Ketika Perikatan Nasional memerintah Putrajaya, peruntukan diberi juga kepada pembangkang. Kita bagi. Jadi soal bila mereka memerintah, mereka tak bagi, itu rakyat boleh menilai. Dalam Islam diajar kepada kita Kita naklah mengotakan apa yang kita kata Al-Muslimuna ala syurutihim Orang Islam terikat dengan janji-janji mereka Apa yang orang Islam janji dia kena tunai Tak boleh, siapa-siapa pun tak kira siapa Bila berjanji kena tunai dalam sifat orang yang beriman mereka akan menunaikan janji orang yang tak tunaikan janji itu bukan sifat orang yang beriman disebut dalam hadis Nabi ayatul munafiki salasun iza haddasa kadaba wa iza wa'ada akhlafa wa iza tumina khona wa fi riwayatin wa insama wa salla Wazama annahu muslimun Tanda orang munafik itu tiga Kata Nabi Bila bercakap bohong Bila berjanji Memungkiri janji Bila diberi amanah Mengkhianati amanah Wa in sama wa salla dalam riwayat yang lain Rasulullah menyatakan menyatakan sekalipun dia berpuasa sekalipun dia sembahyang wa za'ama annahu muslimun sekalipun dia menyaka dia muslim sebenarnya dia munafik ini hadis sahih dua lebih baik daripada adil kalau adil itu biasa ihsan eh, lebih baik lagi lebih baik lagi apa makna lebih baik lagi Islam mengajak kalau orang buat jahat kepada kita yang terbaiknya kita balas baik La tastawil hasatu hasanatu wala sayyi'ah. La Kita nak tarik orang. Dan dengan sikap yang ada pada kita inilah kita lihat pas mendapat sokongan dokongan daripada masyarakat dalam negara kita. Majoriti orang Melayu Islam memberi sokongan pada kita. PH BN boleh menang dengan sokongan orang bukan Melayu dan bukan Islam. Ini suatu hakikat yang tidak boleh ditolak oleh sesiapa pun. Orang Melayu dah sedar. Orang Melayu tahu, orang Islam tahu. Satu-satunya parti dalam negara ini yang boleh mereka letakkan harapan ialah parti PAS dan juga ia bersama-sama dengan PAS Dalam Perikatan Nasional Betul atau tidak? Betul. Sebab itu dalam setiap pilihan raya Pilihan raya umum Pilihan raya kecil Sama ada kita mencapai kemenangan Ataupun Kalau kita belum menang Undi kita meningkat Undi mereka merosot dan inilah yang berlaku di Johor. Dan yang berlaku di Pahang. Dan insya Allah dalam pilihan raya kecil yang akan diadakan di Kemaman. Bukan saja kita menang. Insya Allah kita akan menang dengan majoriti yang lebih besar tuan-tuan insya Allah. Menunjukkan sokongan orang Islam, orang Melayu kepada kita makin meningkat. Hadirin dan hadirat Muslimin dan muslimat yang dihormati Lagi dikasih sekalian Sebab itu kita semua mesti menghayati Tema muktama agur kita Sebab itu di kita di Kelantan tuan-tuan Walaupun orang bercakap macam-macam Merintah pun tak buat apa Tuan-tuan kita di Kelantan Walaupun orang kata rumah tak buat Kita di Kelantan Kita bagi kepada rakyat yang miskin kita bina rumah yang kita namakan rumah duafa duafa ni orang-orang yang lemah orang miskin banyak tuan-tuan bukan ratus ribuan rumah kalau tuan-tuan pergi setiap kampung ada rumah duafa yang kita bagi bercuma rumah tiga bilik bagi free free tak kena bayar pun dan kita pastikan tiga bilik. Dan sebenarnya peraturan mewajibkan tiap-tiap rumah ni sekurang-kurangnya tiga bilik. Ini peraturan yang diperkenalkan oleh kerajaan negeri Kelantan. Zaman almarhum Tok Aziz azik lagi. Nak buat rumah di Kelantan, wajib sekurang-kurangnya tiga bilik. Satu bilik untuk ketua keluarga, ibu bapa. Satu untuk anak laki-laki. Satu untuk anak perempuan. Negeri lain dulu macam di Selangor ni rumah dua bilik banyak Dua bilik. Sekarang ni rusak dah ambil jadikan satu dasar perumahan negara mesti tiga bilik. Ini kita yang buat. Alhamdulillah lah. Benda baik. Orang tiru kita dapat pahala. Orang yang buat dapat pahala. Dan kita yang mula buat benda ni dapat pahala. Man islami sunnatan hasanatan. Falahu ajurha. Wa ajur man amila biha. Siapa yang telah membuat satu sunnah yang baik. Yang sebelum ni orang tak buat. Maka dia dapat pahala. Dan bila orang ikut dia. Orang pula dapat pahala. Kita di Kelantan. Kita bila kita merata, kita perkenalkan pinjaman. Pinjaman perumahan. Pinjaman kenderaan tanpa interest. Sampai sekarang ni. Untuk wakil rakyat, untuk pegawai-pegawai kerajaan. Pinjam buat rumah. RM250,000, RM300,000. Bayarnya RM300,000 juga beli kereta. 150 ribu. Bayarannya 150 ribu juga. Pegawai keuangan tanya. Almarhum untuk Runi Aziz pada waktu itu. Kalau kita bagi pinjaman. Tak ambil interest. Apa yang kerajaan dapat? Untung apa yang kerajaan dapat? Tok Guru jawab, kerajaan dapat pahala. Pahala. Pahala ni Tok Guru sebut. Pahala ni kita akan guna di akhirat kelak. Kalau duit ni, kalau kita tak tukar jadi pahala, kita hanya boleh guna atas dunia saja. Di akhirat, tak ada harga, tak ada nilai. Kecuali kita tukar jadi pahala waktu kita hidup atas dunia lagi. Alhamdulillah, tak bankrupt pun kerajaan dari Kelantan. Walaupun kita miskin. Kita buat rumah bantu rakyat. Tak bankrupt pun kita. Walaupun kita miskin. Majlis agama Islam. Juga. Bagi rumah kepada rakyat-rakyat miskin. Percuma. benda rumah percuma. Ribuan. Bukan ratusan. Ribuan buah rumah. Alhamdulillah. Inilah yang kita buat. Perhatiannya kita. Berkebajikannya kita. Kerana apa? Kenapa Rasulullah sebut dalam hadis Hal tun wa turzakun Illa bidu'afaikum Bukankah kamu diberi pertolongan oleh Allah Diberi rezeki oleh Allah Kerana adanya orang-orang yang lemah Di kalangan kamu Yang kamu beri pertolongan kepadanya Kerana ada orang lemah Kita tolong orang lemah Allah Ta'ala tolong kita Man nafasa'am mu'minin Kurbatan Min dunia Nafas Allah anhu kurbatan min kurabi yaumil kiamah. Siapa yang tolong melepaskan kesusahan orang Islam di dunia, Allah akan tolong melepaskan kesusahannya apabila dia berdepan dengan kesusahan di akhirat. Mayyassara ala mu'sirin yassarallahu alaihi fid dunya wal akhirah. Siapa yang tolong memudahkan kesusahan orang maka Allah akan permudahkan kesusahan dia fi wal akhirah di dunia dan juga di akhirat. Ini. Sebab itu kita di Kelantan kita bagi bantuan al itaam al itaam beras percuma. Beras percuma. Beras elok bukan beras tak elok. Beras percuma, minyak percuma, minyak masak. Gula percuma, kepada orang miskin tiap-tiap bulan. Tak payah beratur. Sekarang ni orang nak dapatkan beras setengah tepat. Dah lah kena bayar beratur pula. Beratur. Kononnya beras rahmah. Rahmah patutnya beri peri bagi rahmah. Dah, Ni dah lah beratur kena bayar lagi. Itu pun kadang-kadang harga murah. Tanya pilihan raya. Dan yang berlaku beli ayah kecil yang murah lah. Bayar RM15 itu bukan setakat berah benda lain pun dapat. Tapi tak adilnya apa yang berlaku dalam negara kita. Mereka buat tak salah dalam pilihan raya. Kalau kita buat, ah ini rasuah. Kita buat atas nama kerajaan, kira rasuah. Dan inilah yang berlaku di Terengganu. Sehingga terpaksa diadakan pilihan raya kecil. Kuala Terengganu kita lawan. Alhamdulillah kita menang. Ni nak adakan pilihan raya kecil pula. Di Kemaman. Sebab itu, Hakim sendiri tidak menamakan siapa yang rasuah. Siapa yang rasuah? Siapa yang patut dipersalahkan? Calon ke atas siapa? Tak, tidak dinamakan. Sebab itu calon kita boleh bertanding. Boleh bertanding. Jadi kalau kita buat atas nama kerajaan, salah. Mereka buat, tak salah. Ini tak adil tuan-tuan, tak adil. Sebab tu orang muda tak boleh terima. Dan saya percaya orang tua pun tak boleh terima. Kita kena adil. Inna Allah ya'muru bil adli. Ayat ni ni dibaca dalam khutbah jumaat. Saya rasa setiap negeri. Kalau di Kelantan memang tak tinggal ayat ni. Dalam khutbah yang kedua, Inna Allah ya'mur bil adli wal ihsan, wa itaizil qurba, wa yanha'anil fahsyai wal munkari wal bag, ya'izukum la'allakum tazakkaruun. Ha, kita pun, ah, ha, tak lama tu nak kawmak tu, nak semayan? tu. Tidak begitu. Kok kedah, kedah tak ada ayat ni kedah? Tak ada. Jadi kalau dah semua, dalam khutbah disebut ayat ni, di seluruh negara, Kenapa orang jadi pemimpin tak pandai berlaku adil ni? Dan tak faham makna adil ni. Pasal apa? Nah ini masalah. Sebab tu kita perlu buat perubahan. Dalam negara kita. Dengan cara kita memberi sokongan. Kepada parti yang benar-benar melakukan keadilan. Bukan setakat baca Al-Quran tetapi bila diberi mandat oleh rakyat memerintah mereka berlaku adil kepada rakyat betul atau tidak betul. ini yang perlu diberi sokongan perjuangan seperti ini yang perlu diberi sokongan oleh rakyat dan alhamdulillah saya ucap ribuan terima kasih ya rakyat seluruh negara telah mempunyai kesedaran dan memberi sokongan kepada kita kita orang kelantan alhamdulillah kita sedar lama dah. Rakyat Kelantan beri sokongan kepada PAS sejak daripada pilihan raya negeri yang pertama selepas daripada kita merdeka. Kita merdeka tahun 57. Pilihan raya tahun 59. Rakyat Kelantan telah memilih PAS sehingga PAS memerintah Kelantan selama 18 tahun. 18 tahun. Kita jatuh tahun 78. Kerana berlaku pergolakan dalaman. Dengan tertubuhnya berjasa. Berjasa akhir sekali pakar dengan UMNO. Ha, ini orang kita juga. Ini proses penapisan dalam perjuangan Islam. Sebab tu kita lihat ada orang yang pemilihan parti tak menang. Mereka keluar beramai-ramai. Mereka tubuh parti nama PAN. Saya tak sebut amanah. Sebab kalau dia amanah, dia tidak mengkhianati parti. Tubuh PAN. Cuba nak hancurkan. Mereka berpakat. Dulu PAN ni, dia keluar PAN. Pasal dia marah, dia kata pah nak pakak dengan Amnu. Tak pakak lagi nak pakak. Waktu tu nak pakak dengan Amnu tu pun dia marah dah. Sekarang ni dia pula pakak dengan Amnu. Inilah di antara perkara yang pelik dan aneh tapi benar. Aneh. Jadi kalau kita marah ke pah, kerana pah nak pakak dengan Amnu, patut kita tak pakak dengan Amnu, tak begitu. Ni dia pakak dengan Amnu. Pelik benda-benda berlaku dalam negara kita. Dah kalau kita sendiri dalam majlis ceramah sehingga kita panggil penyanyi untuk ajar cara menyanyi. Ho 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 ya ho siapa sokong penyamun tiba-tiba kita sendiri latih orang yang kita sebut sebagai penyamun sebagai orang kandang kita. Saya tak sebut nama, ini tidak ada kena mengena sama ada dengan yang hidup atau yang telah mati. La tanha an khuluqin wa ta'tiya mislah arud 'alaika idza fa'alta 'azim. Kita selalu dengar dalam nasyid. La tanha <tik> an khuluqin wa ta'tiya mislah Jangan kamu larang orang buat satu perkara. Tiba-tiba mu sendiri pula buat. Supa orang hok mu larang. Mu larang orang buat perangai lagu tu. Mu sendiri buat perangai lagu tu. Jangan. La tanha an khulukin wa mislah. alaika. Suatu keaipan yang sangat besar kepada kamu. Iza fa'alta azimun. Kaipan sangat besar. Bila mu buat perangai lagu tu. Mu larang orang. mu buat aibnya sangat besar Kita larang Kita jangan buat Tapi inilah yang berlaku Dalam negara kita hari ini Kita Kelantan Sampai hari ini Dinafikan hak Semua orang tahu Janji-janji royalti Sampai hari ini tak dapat yang kita dapat duit ihsan tu pun dapat sikit sikit dia nak dera kita tapi kita kena ingat dunia ni Allah Taala dia buat dunia ni berpusing berpusing jangan kita bila kita di atas kita tekan orang jangan Siapa tahu siapa masa kita pula berada di bawah orang berada di atas. Dan giliran ni tak lama dah tuan-tuan, tak lama. Sudah tu doalah tak lama dah. Ala wa inna rahal Islami dairatun faduru ma'al Islam. Ingat Nabi sebut, putaran Islam itu roda Islam itu berpusing. Naklah kamu orang Islam berpusing dengan roda tersebut sama ada ketika berada di atas ataupun di bawah. Kalau kita rasakan sekarang berada di bawah, tak lama lagi kita akan naik ke atas. Orang lawan kita akan terjun ke bawah tuan-tuan. Dan masanya sudah tidak lama. insya Allah. Rakyat menilai. Rakyat melihat. Apa yang berlaku sekarang ini. Harga barang melambung tinggi. Nilai duit kita turun merudum. Rakyat susah. Apa perubahan yang kita lihat hari ini Yang dibuat Tuan-tuan Kita lihat Pembangunan yang ada dalam negara kita ni Berlaku zaman Tung jadi Perdana Menteri Orang ni tak ada siapa dia boleh napi Putera Jaya siapa buat dia tahu Tuan-tuan Tok Mahathir. Orang yang lepas Tok Mahathir buat apa? Tak ada buat apa. Dan siapa dia sangka? Hari ini Tok Mahathir datang ke Muqtama Pah. Tuan, tuan Siapa dia jangka sebelum ini? Ini yang berlaku. Tomah Adi, Mai. Tasri Mohyedeh. Banyak benda-benda kita tak jangka. Tan Sri Anwar Musa. Dato' Sri Saidah Kasim. Siapa dia jangka ni akan sokong kita? Tapi kerana kita istiqamah memperjuangkan Islam. Orang tengok tuan-tuan. Orang tengok orang nilai. Bukan setakat orang bawah. Tengok dan nilai. Hatta pimpinan UMNO sendiri pun. Mereka tengok dan mereka nilai. Amnu sekarang ini menuju kehancuran dah. Tak ada dah. Amnu. Orang-orang yang ikhlas sebenarnya Amnu ni sama ada dah keluar Amnu ataupun tunggu masa untuk keluar. Percaya atau tidak? Betul atau tidak? Tunggu masa. Mereka melihat dalam negara kita yang boleh diletakkan harapan ialah PAS. Sebab itu kita Kelantan kita merantau Kelantan tahun 59 sampai tahun 78 dan kita diberi oleh rakyat peluang yang kedua tahun 90 sampai hari ini 33 tahun capo 18 tahun 51 tahun sepanjang 51 tahun kita memerantau negeri Kelantan tidak ada seorang pun wakil rakyat PAS yang didakwa... anak terlibat dengan rasuah... Sepanjang 51 tahun tuan-tuan... Ada pun parti-parti lain... Saya tak payah sebut lah... Bila kena dakwa 47 key... Dia buat key... Itu ya... Buat cash... Jadi... Inilah yang, yang, rakyat tak boleh terima. Cara kau dulu. Cara ni. Apa, Apa yang gaduh tarik ni. Pak tujuh ni banyak. Pak tujuh ni. Dengan 40 puluh banyak pak tujuh dah. Kalau dengan 30 puluh lagi banyak pak puluh tujuh. Pak puluh tujuh Jadi pak puluh tujuh Dia tarik k. Hak sembilan ki. Bukan rasuah. Cara nak jalan semata mata Batu tu tak usah so bimbel lah. 47, lagi boleh sesat. Tahu kan orang sembilan tu alih. Empat puluh sembilan pun kaki rasuah pun. itu yang Menteri Besar Kedah kata. Menteri Besar Kelantan paling mahu Tapi hok kena dakwanya dia. Dia. Dia pasal dia dah panglima dia suruh anak buah apa kan. Dia juara ya. dia kedah cara lain. Kelantan cara lain. Dia tak boleh satu cara. Kita nak lawan ni. Ada cara lawan depan. Ada cara gosok-gosok baru -gosok. lepas, lepas gosok tumbuk juga. Alhamdulillah. Kita dah lepas sekarang ni, alhamdulillah wujudnya kesatuan pemikiran tidak berlaku sebagaimana sebelum ini sebab yang penting dalam perjuangan ini kita kena ikhlas kerana Allah wama umiru illa liyabudallaha mukhlisinalahuddin keikhlasan itu penting kita bukan mengejar jawatan, bukan mengejar pangkat. Dan jawatan bukan satu kemuliaan, ia adalah suatu amanah. Dan amanah ini akan dipersoalkan di hadapan Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Innaha la amanah wa inna yawm al-qiyamati khizyu wa nadama illa man akhadhaha bihaqqiha wa addal ladhi ma alayhi fiha. Jawatan ini kata Nabi merupakan suatu amanah dan pada hari kiamat kelak merupakan penyesalan dan kehinaan bagi orang yang memegang jawatan kecuali kata nabi orang yang memegang amanah dengan cara yang hak dia bukan berebut dia diamanahkan oleh jemaah wa addal ma alayhi fiha dan bila dia pegang amanah dia telah melaksanakan amanah tersebut dengan sempurna dengan baik baru dia tidak akan hina dan tidak akan menyesal pada hari kiamat Hadirin dan hadirat yang dihormati lagi dikasih sekalian kita di Kelantan kita ada takafur kifalah orang mati 55 tahun ke atas yang isi barang kifalah isi barang pula percuma bukan kena bayar pun kalau tak pandai isi pun ketua mulu tolong isi ketua kampung kalau tak pandai sangi pun boleh cok ibu tangi. Pria mati kerajaan bagi seribu ringgit. Untuk pengurusan jenazah. Sama ada orang Melayu, orang Cina, orang India, orang Siam. Orang asli, orang asal. Semua kita bagi. Ini kita buat lama dah. Sampai sekarang. Semua kita bagi. Ini yang kita buat di Kelantan. Alhamdulillah. Orang yang nak berkahwin. Nak berkahwin. Kita bagi seribu ringgit. Orang yang pendapatannya seribu ringgit ke bawah. Kita bagi seribu ringgit. Tak kira bangsa, tak kira agama. Ini kita buat. Inilah yang disebut berkebajikan. Adil, prihatin, berkebajikan kita kena prihatin bukan saja prihatin kepada rakyat kita juga kita kena prihatin kepada saudara-saudara kita yang ditindas yang dizalimi umpama apa yang berlaku kepada umat Islam di Gaza di Palestin mereka dibunuh mereka dikepung dari setiap sudut berdebat dengan kuasa besar dunia. Dengan Israel. Yang dilindungi oleh Amerika. Kuasa besar dunia. Suatu negeri yang kecil. Walaupun Palestin ni asalnya besar. Tapi Gaza itu kecil. Lebih kecil daripada negeri Perlis. Perlis itu kecil dah. Gaza ni kecil lagi. Ia panjangnya 40 km, lebarnya 9 km. Tapi berani menentang Israel yang menjajah negara mereka. Masjid yang diderma oleh rakyat Malaysia dibong hancur. Ada bangunan, rumah kediaman, flat yang dibena dengan hasil derma daripada rakyat Kelantan dan juga daripada tuanku Sultan Kelantan. Dibom hancur. Dasyat tuan-tuan. Israel. La tajidanna asyaddan nasi adawatan lilladina amanul yahud. Walladina asyraku. Sesungguhnya engkau akan dapati oleh Muhammad. Manusia yang paling kuat. Permusuhannya terhadap orang-orang yang beriman ialah orang-orang Yahudi dan juga orang-orang musyriki. Zionis Israel Yahudi laknatullah. Satu bangsa yang paling jahat di atas muka bumi ini. Satu bangsa yang menipu menjadi perkara biasa saja pada mereka. Sebab itu pernah berlaku Peristiwa di zaman Nabi sallallahu alaihi wasallam ada seorang pendeta Yahudi ulama Yahudi yang paling alim namanya Abdullah bin Salam dia ni pendeta Yahudi yang paling alim dia tanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam soalan yang pelik tiga soalan dia tanya dia tanya tiga soalan. Tiga soalan ni hanya Nabi saja boleh jawab. Kalau tidak Nabi memang tak boleh jawab. Dia nak uji Nabi. Di antara tiga soalan dia tanya Nabi. Wahai Muhammad. Kita boleh tahu tak? Seorang suami isteri. Bila dia jimak. Suami tu jimak dengan isteri dia. Kalau isteri dia mengandung anak yang bakal lahir itu laki-laki atau perempuan kita boleh tahu ataupun tidak ha. ini ha, pelik ni siapa boleh rayak tak boleh rayak orang lain tak boleh bagi tahu kalau doktor pun dia buat extra sound baru boleh tahu tu pun tujuh bulan lah tujuh bulan ni tak suami tu setubuh nak isteri dia kalau mengandung boleh tahu dah anak laki atau perempuan nabi kata boleh boleh tahu? Dia tanya bagaimana? Lalu Nabi bersabda. Ini hadis Sahih. Idza ghalaba ma'ur rajuli ma'al mar'ati yakunul waladu zakaran insyaAllah. Apabila Aimanin orang laki-laki mengatasi Aimanin isteri dia. Maka anak yang akan lahir itu adalah anak laki-laki insyaAllah. Dan memang betul. Cuma tak usah tanya saya lah lagu mana mengatasi, makna mengatasi itu pahamnya sendiri lah. Tiga soalan dia tanya. Itu salah satu. Bila Nabi jawab, semua soalan itu betul belaka, jawapan itu betul belaka. Lalu Abdullah bin Salam mengucap dua kalimah syahadat, dia masuk Islam. Ha, dia ni orang paling alim. Bila dia masuk Islam, dia beritahu kepada Rasulullah. Ya Rasulullah Innal Yahud Kaumum buhutun Wahai Rasulullah Yahudi ini suatu bangsa Yang paling kuat Tipu dayanya Yang sangat pembohong Menipu Bohong Tipu daya ni Itu biasa bagi mereka Jadi Kalau Rasulullah nak tahu Orang Yahudi ni sanjung saya ni setara mana? Sanjungan mereka terhadap saya ni. Tahap mana? Naklah Rasulullah tanya mereka sebelum daripada mereka tahu saya memeluk Islam. Sebab kalau dia tahu mereka tahu saya memeluk Islam, mereka pusing cerita selalu. Tanya dia sebelum dia tahu. Sebab ni saya masuk Islam ni. Lepas Abdullah bin Salam kata begitu, tiba-tiba... Satu rombongan Yahudi datang untuk bertemu dengan Rasulullah. Sebab Rasulullah ni ketua negara di Madinah. Orang Yahudi pun bertemu dengan Nabi. Ada masalah apa pun. Kerana dalam perlembagaan Madinah disebut cara jelas. Mah makhtalaftum fihi min syai'in. Fama raduhu ila Allah wa ila Muhammadin sallallahu <tuhu> <tuhu> alaihi wasallam. Mana-mana perselisihan yang berlaku di kalangan kamu. Maka tepat rojungnya ialah kepada Allah dan kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi orang Yahudi pun ada masalah dia cari nabi kot. Sebab nabi ketua negara. Jadi bila satu rombongan Yahudi datang untuk bertemu dengan Rasulullah, Rasulullah beritahu kepada Abdullah bin Salam, Rasulullah kata, "Kamu pergi sembunyi di sebalik dinding, pergi sembunyi." Abdullah bin Salam pun pergi sembunyi di sebalik dinding. Bila rombongan Yahudi datang bertemu dengan Rasulullah, Lalu Rasulullah ambil kesempatan bertanya kepada rombongan Yahudi tersebut. Rasulullah tanya dia, "Ayyu rajulin Abdullah ibn Salam fiikum?" Rasulullah kata, "Aku nak tanya kamu. Abdullah bin Salam ni, dia ni orang macam mana? Kamu kenal dia macam mana? Sanjungan kamu terhadap dia ni setara mana?" Lalu Yahudi Yahudi itu menjawab Huwa khairuna Ibnu khairina Wasayyiduna Ibnu sayyidina Dia kata Abdullah bin Salam ni Orang yang paling baik di kalangan kamu Bukan setakat dia ni orang yang paling baik Ayah dia juga adalah orang yang paling baik Dia ni bukan setakat dia baik Keturunan dia ni keturunan orang baik-baik Sayyiduna Ibnu sayyidina dan dia ni kami anggap sebagai pemimpin agama kami. Bukan setakat dia kami anggap pemimpin agama kami. Kerana dia orang alim. Ayah dia dulu juga orang alim. Keturunan orang alim, keturunan orang baik. Abdullah bin Salam duduk dengar. Lalu Rasulullah tanya lagi. Ara'aitum in aslam. Nabi kata kalau dia masuk Islam, lagu mana? Ha? Kalau Abdullah bin Salam tu meluk Islam. Lalu puak-puak Yahudi kata na'udzubillah. Dia bimbang. Ah bimbah, takut Abdullah bin Salam masuk Islam, 'udzubillahi min zalik. Bila dia kata na'udzubillah, minta lindung dengan Allah supaya benda ni tak berlaku, Abdullah bin Salam pun keluar. Keluar daripada tempat dia sembunyi, lalu Abdullah bin Salam kata, "Wahai puak-puak oh, Yahudi, aku nak isytihar kepada kamu bahawa aku telah memeluk Islam. Aku telah mengikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Apabila Yahudi itu dengar begitu, lalu Yahudi kata apa kepada Nabi? Dia kata, Ya Muhammad, huwa syarruna ibnu syarrina. Wahai Muhammad, sebenarnya Abdullah bin Salah orang yang paling jahat daripada kalangan kami. Dan bukan setakat dia jahat, pok dia dulu jahat. Apa ni juga? Dia boleh berubah sekelip mata. Sekelip mata boleh berubah. Ini Yahudi. Ha? Ini kita kenapa Yahudi? Dan Allah Ta'ala berfirman dalam Quran, walan tardha 'anka al-yahud nasara hatta tattabi'a millatahum orang yahudi orang kristian tidak akan redha kepada kamu sehingga kamu ikut agama mereka ikut cara hidup mereka ikut milah mereka baru mereka redha kalau tidak mereka tidak redha sebab itu yahudi dia akan bunuh orang islam dia tak kira tanpa belah ihsan tak ada dia akan bong sama ada rumah masjid hospital tempat awam kemudahan awam dia tak kira satu bangsa yang tidak ada belah ihsan tetapi umat Islam di Palestin mempunyai semangat jihad yang tinggi mereka sanggup mengorbankan nyawa mereka demi mempertahankan tanah air mereka agama mereka maruah mereka mereka faham apa yang dinyatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mangkutila duna mali fa huwa shahid wa mangkutila duna dini fa huwa shahid wa mangkutila duna irdi fa huwa shahid sesiapa yang dibunuh kerana mempertahankan hartanya dia mati syahid sesiapa yang dibunuh kerana mempertahankan agamanya dia mati syahid sesiapa yang dibunuh kerana mempertahankan kehormatannya dia mati syahid. Orang Palestin ini mempertahankan tiga-tiga. Harta dia, tanah air dia, agama Islam. Sebab itulah kita tengok tengok ada lagi gambar hok mati senyum. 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 Mati dalam keadaan senyum. Jadi kalau orang Gaza sanggup mati syahid kalau mempertahankan agama mempertahankan harta, tanah air kehormatan walaupun Gaza itu kecil saja 40 km saja panjangnya 9 ha? km saja lebarnya maka kita yang memperjuangkan Islam bukan dengan cara perang pun hanya melalui pilihan raya dan kita telah pun menang di Kelantan di Terengganu di Kedah di Perlis maka kita kena istiqamah kita akan terus memperjuangkan Islam sehingga kita menang dan kita boleh memerintah Putrajaya insya-Allah. Hadirin dan hadirat sekalian, Rasulullah memberi khabar gembira kepada kita tentang perjuangan umat Islam di Palestin. Dalam hadis yang sahih Rasulullah menyatakan, la taqumus sa'ah hatta yuqatilal muslimuna al-yahud wa hatta yaktabi al yahud wara al hajar wa al shajar fa yaqul al hajar wa al shajar ya muslim hadha yahudiyun khalfi ta'al faqtulhu illa al gharqat fa innahu min shajar al yahud rasulullah menyatakan tidak akan berlakunya kiamat sehingga orang Islam boleh membunuh orang-orang Yahudi dalam peperangan dan pada waktu itu orang Yahudi akan melarikan diri. Bersembunyi di sebalik batu dan kayu. Dan pada waktu itu batu dan kayu ditakdirkan oleh Allah boleh bercakap. Lalu batu dan kayu akan bercakap. Dan menyatakan wahai orang Islam. Ini Yahudi sedang bersembunyi di belakangku. Ta'al marilah faktulu dan bunuhlah orang-orang Yahudi ini. Illal gharqad kecuali fakak gharqad fa min syajaril yahud kerana fokok gorkod itu adalah pokok yahudi kembalinya yahudi di palestin bukan untuk membina negara bukan untuk membina tamadun tetapi sebenarnya mereka kembali ke palestin untuk dikuburkan di palestin tuan-tuan insyaallah sebab itu wajib kita memberi sokongan padu kepada perjuangan umat Islam di Palestin. Ini menjadi kewajipan kepada kita. Rasulullah SAW membandingkan hubungan kita sesama Muslim umpama satu jasad. Masalul mukmini nafi tawadhim wa tarahumhim wa taatufhim kama salil jasadil wahid. Iza shtaka minu udun Tada'alahu sa'ilul jasad Bisahri wal humma Bandingan hubungan baik Sesama orang mukmin itu laksana satu jasad, satu tubuh. Apabila satu anggota tubuh kita merasa sakit, maka ianya akan dirasai sama oleh seluruh anggota tubuh sehingga terpaksa berjaga malam kerana merasai sakit sama. Itulah perumpamaan yang dinyatakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah berfirman dalam Quran, "Innamal mu'minuna ikhwah." Sesungguhnya orang mukmin itu adalah bersaudara. Kita tidak boleh biarkan saudara kita dibunuh. Kita boleh biarkan saudara kita disolimi. Tanpa kita membantu apa-apa. Tanpa kita memberi bantuan apa-apa kepada mereka. Tak boleh. Hadirin dan hadirat. Yang dihormati lagi dikasih Rasulullah. Di, dikasih sekalian. Rasulullah telah bersabda. Malam yahtamma bi amril muslimin. Falaisa minuhum. Siapa yang tidak mengambil berat urusan orang Islam Dia bukan daripada kalangan mereka Oleh kerana itu Maka marilah kita membantu Sedara-sedara kita di Palestin, Sedara-sedara kita di Gaza Dan marilah kita mengambil semangat mereka Untuk kita berjuang Islam Melalui saluran demokrasi Yang ada dalam negara kita Kita pastikan keadilan berlaku Inna Allah ya'muru bil 'adli wal ihsan. Kita pastikan kebajikan berlaku dalam negara kita. Dan kita kena pastikan keprihatinan berlaku dalam negara kita dengan kita mulakan di dalam negeri-negeri yang rakyat telah beri peluang kepada kita memerintah. Insya-Allah, rakyat di negeri lain akan melihat apa yang kita buat di Kelantan, di Terengganu, di Kedah, di Perlis insya-Allah dalam pilihan raya yang akan datang rakyat akan beri sokongan kepada kita dan kita akan memantau Malaysia insyaallah tuan-tuan